Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam siri yang seterusnya untuk ilmu bercakap ini. Kita teruskan perkongsian dengan tajuk yang keberapa ni? Yang ke-12. 12. Ke-12. Berapa tuan-tuan perempuan? 12. Kemahiran yang ke-12 ini adalah kemahiran untuk kuat dan perlahan. Kuat dan perlahan. Ianya adalah gabungan daripada pergerakan yang kita telah belajar sebelum ini, tunjukkan dengan tangan yang kita telah pelajari sebelum ini, dan bagaimana kita menggunakan, pilih beberapa satu dua perkataan yang kita ingin kuatkan suara, dan mungkin juga kita ingin perlahankan suara. Alhamdulillah, kongsikan dengan rakan-rakan lain juga. Ini adalah kemahiran yang ke-12. Ke-12 untuk kita sama-sama latih diri, memperkasa dan memperhebatkan ucapan kita, pengucapan awam yang kita sentiasa sedang lakukan peningkatan, insya-Allah. Boleh? Insya-Allah. Okey, kita masih lagi merujuk kepada buku ini, tuan-tuan dan puan. Anda bisa berbicara. Kenapa pula jadi bahasanya begitu kan sebutannya? Bisa, bisa ataupun bisa. Itu bisa lain makna yang diberikan apabila mendengarkan perkataan ini. Anda bisa berbicara itu Anda boleh berbicara dengan begitu baik sekali, dan kita belajar asas-asasnya. Buku ini untuk kali ini yang ke-12 ini adalah bagaimana kita menggunakan kelantangan dan kekuatan dan perlahan suara kita ini dengan perkataan-perkataan yang kita pilih. Contoh paling mudah dalam buku ini, dia menggunakan contohnya bagaimana kita menggunakan perkataan. Contohnya, saya tinggal di rumah yang besar. Jadi kita tinggikan suara kita, kita angkat suara kita lebih jelas, lebih besar dengan kita punya gerakan tangan besar, dan kita menyebut juga itu sebagai suara yang tinggi, besar, gitu kan. Kita juga boleh mempunyai contoh-contoh lain yang ada, contohnya menggunakan perkataan huruf, perkataan-perkataan yang kita gunakan nombor, contohnya yang ketiga ini yang mendapat, kita mendapat kemenangan yang pertama, kita buat begitu kan, suara kita tinggikan, kita sebut. Kemenangan yang kedua, gunakan yang kita dah belajar itu 1, 2, 3, kan begitu. Dan seperti juga perkara-perkara yang penting kita belajar itu, yang ini harus dilakukan, ini penting sangat, kita gunakan terus, gunakan suara yang lebih tinggi, lebih kuat, lantang. Rumah kecil, perkataan-perkataan yang kita gunakan dengan menunjuk dengan tangan itu sesuai juga dengan dikembarkan dengan kekuatan suara yang kita ingin sampaikan. Maka perkataan itu jelas, emosinya akan terus sampai kepada orang yang mendengarnya. Begitu juga dengan banyak ceramah-ceramah yang hebat-hebat itu mengatakan bila berjumpa dengan satu-satu perkataan itu dia menyebut dengan lantang ataupun dengan kuat perkataan-perkataan yang mereka ingin berikan penegasan. Dan contoh lain daripada buku ini yang kita boleh juga ambil adalah perkataan-perkataan tidak, dan tidak sama sekali penting, pasti tidak akan, perkataan bersalah, mengaku, apa lagi, menguatkan. Bagaimana kita menguatkan suara itu pada suatu perkataan ataupun perlahankan sesuara kita pada satu-satu perkataan. Alhamdulillah. Boleh, tuan-tuan perempuan, diteruskan. Ini kongsikan dengan rakan-rakan yang lain yang sudi untuk terus belajar bagaimana menggunakan seni suara kuat dan perlahan ini untuk kita
memberikan rencah yang lebih menarik dalam kita punya pengucapan awam, insya-Allah. Contoh yang terakhir daripada buku ini adalah menggunakan ayat saya tidak mengatakan awak bodoh. Ayatnya sama dan penekanan pada kata-kata yang mana yang kita pilih untuk kita berikan lontaran suara yang lebih. Saya tidak mengatakan awak bodoh ataupun saya tidak kata awak bodoh. Ataupun seterusnya, saya tidak mengatakan awak bodoh. Itu ayatnya. Dan atau yang keempat adalah saya tidak mengatakan awak bodoh. Penekanan kepada perkataan-perkataan ini yang kita pilih ini memberikan makna, maksud yang berbeza-beza. Boleh? Alhamdulillah. Selain kita menekankan satu atau dua perkataan dalam satu ayat, kita boleh juga menggunakan kelantangan suara itu dengan gerakan-gerakan tangan yang kita telah pelajari sebelum ini dan yang kita dalam kelab pidato perdana. Ustaz Asri menggunakan contoh video yang dirakam oleh ahli politik yang begitu terkenal dan memberikan penekanan pada suaranya, penekanan kepada iltizam ataupun semangat beliau untuk menyatakan bahawa hari ini menang, esok harga minyak turun. Itu penekanan suara yang digunakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam ucapannya begitu berkesan dalam mempengaruhi dalam menyampaikan ucapan. Kita bukannya berpolitik pada ketika ini. Kita ingin melihat bagaimana menggunakan perkataan, kekuatan dan perlahan suara itu dalam memilih beberapa perkataan. Dan sama ada ianya sesuai dalam konteks yang berbeza-beza itu, gunakanlah kesesuaian untuk menjadikan rencah ucapan anda sangat berkaliber. Mungkin orang berminat dengan intonasi yang turun naik begitu, maka mendapatlah manfaat daripada ucapan tersebut. Alhamdulillah, itu merupakan suatu juga faktor yang baik untuk kita pelajari dan kita perkukuhkan bagaimana kemahiran kuat dan perlahan ini dapat menjadikan pengucapan kita lebih baik dan lebih baik, insya-Allah. Kita dah separuh mungkin daripada kita ada 24 dan hari ini kita ada yang ke-12. Yang ke-12 iaitu kuat dan perlahan. Gunakan kemahiran daripada yang pertama sampai yang ke-12 ini untuk terus mempertingkatkan kemahiran. InsyaAllah anda bisa berbicara. Terima kasih semua atas perhatian dan juga kelapangan waktu. Kongsikan dengan rakan-rakan yang lain video ini supaya kita boleh sama-sama pelajari. Belajar, lakukan dan buat dan terus buat. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.